bukan sebelum kita sembahyang pada mazhab Syafi'i. Kalau Hanafi memang ada sebelum sembahyang dia pada wudhu. Kalau Hanafi kita Syafi'i sebelum sembahyang sangat disunatkan bersugi. Bersugi boleh dengan kayu sugi ataupun dengan sebangsa kain daripada disuruhnya bersugi, boleh bersugi walaupun selepas takbir boleh. Tapi jangan dengan perbuatan yang banyak. Kalau masyarakat batal pergerakan lebih daripada 3 kali. Kalau dia bersugi pun selepas dia bertakbir sekali saja. Jangan dia dapat pahala sunat tapi kosa yang baik. Memang ada pendapat mengatakan walaupun sesudah takbir elok masih dia bersugi kalau dia terlupa bersugi. Tapi pergerakannya jangan lebih daripada dia. Dan takdir dia tertelan serpihan suginya itu membatalkan sembahyang. Kira cepatkan. Macam kita juga lepas buka puasa lekat korma aja. Itu liok kita pun jadi mani lah dengan korma yang ada di celah gigi tadi. Kita pun tertelan lah liur yang manis yang dari korma itu. Maka itu dihukumkan kita minum sebenarnya. Jadi jangan kalau ada manis berkumur-kumur dulu supaya jangan dihitung seperti minum. Itu dicas seperti minum. Jadi korma yang atau benda manis apapun ada di celah gigi kita kena air liur kita sehingga air liur kita itu jadi manis. Kalau kita telan air liur itu artinya sama hukumnya dengan minum. Minum benda yang bagaimana mengurus jenazah yang bercampur dengan bukan Islam, seperti kapal terbang yang terhempas. Jadi panjang ceritanya. Saya yang mudah. Apakah amalan yang sesuai untuk diamalkan bagi orang yang sedang menuntut ilmu, orang yang sedang berdakwah? Maksudnya ini amalan bagi dia lebih bermanfaat semasa mengaji ilmu ataupun semasa berdakwah. Orang mengaji ini benda yang paling penting semasa menuntut lah, dia bersifat wara. Itu sangat diambil kira untuk kebaikan ilmu. Orang yang mengaji tanpa ada sifat wara, itu kebanyakannya ilmunya akan menjadi hujah katanya. Orang mengaji makan pun kena jaga. Kalau dia makan benda yang haram lah, ilmu betul masuk. Kalau masuk ilmu benda tak jadi manfaat. Itu kata Imam Syafi'i, syakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arsadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'da bi'asi. Orang yang menuntut jangan sampai mengerjakan maksiat, karena itu menghalang daripada sampainya nur ilmu dalam dadanya. Kalau yang berdakwah ini lebih daripada itu. Dia mesti mempunyai kekuatan rohani. Orang yang berdakwah ini lebih daripada orang lain, dia perlu kekuatan rohani. Orang yang mengajar begitu juga. Bukan sekadar kefasihan, kepetaan, kepintaran mengajar, yang itu pun sangat diperlukan. Yang lebih dari itu lagi, rohaniah orang yang mengajar. Orang yang mengajar itu kuat, yang mulai dia banyak bacaan Quran dia, banyak zikir dia. Ini akan membantu kepada kesan daripada ilmu kepada orang yang mendengarkan ilmu daripada dia. Nah, berbanding kepada orang yang memang petah, nak sampai pun hebat menyampai, tapi dia sendiri bankrupt dalam amalan dia. Dia tak ada tahajud, tak ada baca Quran, dakwah aja tu dia kurang berkesan. Dia mesti ada kekuatan rohani kepada seorang guru, seorang berdakwah. Kalau wara itu sudahnya itu masa mengaji lagi, masa pendakwah itu sendiri mesti mempunyai sifat kerohanian yang tinggi, banyak berzikir, banyak baca Quran, banyak bersalawat. Jadi sehingga nanti apa yang dia sampaikan itu dia ada kesan yang tertentu dalam hati pendengar dia. Kadang-kadang dia bercakap bukan pandai sangat,
Tapi orang boleh beramal dengan ilmu yang dia sampaikan. Itu kena barakah amalan rohaniah orang yang mengajar itu. Dia bukan pandai sangat cakap pun, tapi terkesan kepada diri orang dan boleh merangsang orang untuk beramal. Nah itu dari mana kekuatan itu? Bukan daripada kepintaran lidah, itu daripada kekuatan rohaniah. Itu dia perlu diberikan sekadar fasih menutur dan pandai mengajar ataupun pandai guna alat pandang dengar. Kita kadang-kadang mengandalkan kepada alat pandang dengar saja. Yang sembahyang dia macam mana, tahajud dia macam mana, kadang mengajar wudu pun tak ada, ya kan? Dia mesti yang mengaji itu mesti warak, mengajar itu lebih mengaji sentiasa ada wudu. Kalau mengajar orang, Masya Allah, sangat perlu sangat kepada wudu. Dan seumpama itu demikian, ringkasnya warak tadi. Yang terakhir